6.48 juta ringgit diperuntukkan Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIB tahun ini bagi pengurusan mualaf. Menurut Timbalan Pengarah Operasi Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi, Muhammad Fazil Abu Kasim, 1.88 juta ringgit daripada jumlah tersebut adalah bagi tujuan pembayaran sagu hati kehadiran pelajar kelas pengajian mualaf Jawi di Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Saya amat bersyukurlah sebab Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan telah membina Komplek Darul Hidayah ini dan menyerahkan kepada Jawi untuk kita takbir urus bagi menempatkan kelas-kelas pengajian untuk saudara-saudara baru ataupun kelas-kelas pengajian Islam untuk mualaf. Selain Kompleks Darul Hidayah, kelas pengajian mualaf turut diperluas ke 7 masjid terpilih di sekitar Ibu Negara. Fazil ditemui selepas merasmikan Majlis Apresiasi Kelas Pengajian Mualaf di Kompleks Darul Hidayah di Ibu Negara.